Pintu itu bukan sekadar penghalang, tetapi sempadan antara dua dunia. Di sebalik lapisan perunggu berukir singa yang menjulang tinggi, terhampar kehidupan Dion, kehidupan yang diselimuti kemewahan, tetapi terasa hampa bagi jiwaku. Setiap kali aku melangkah ke ambang rumah agam mustika alam, aku merasakan bukan kebahagiaan yang menjemput, melainkan sebilah pisau dingin yang menghunus ke arah tulang rusukku. Pagi itu, cuaca sungguh cerah, kontras dengan gemuruh cemas di dalam dada. Aku telah memilih busana terbaikku, gaun kapas biru lembut yang kubeli hasil menabung selama 2 bulan. Meskipun sederhana, ia bersih, rapi, dan aku berharap ia cukup untuk memadamkan api kritikan yang pasti dilemparkan oleh keluarga Dion. Aku tiba tepat pada janji temu, dan pengawal di pintu pagar elektrik hanya mengangguk tanpa senyum, seolah-olah kehadiranku hanyalah formalitas yang menjengkelkan. Melintasi taman luas yang dihiasi patung-patung malaikat marmar dan air pancut bergema, aku sadar betapa kecil dan tidak pentingnya diriku. Rumah itu berdiri megah, berwarna krem gading, dengan tingkap besar yang memantulkan cahaya matahari, buta terhadap kehidupan seharian yang kulalui, di mana kegelisahan adalah teman setia dan setiap ringgit dikira dengan cermat. Dion menyambutku di ruang tamu utama. Dia kelihatan sempurna, kemeja linen yang disetrika kemas, jam tangan berkilat yang harganya mungkin setaraf dengan bayaran sewa rumahku selama setahun. Senyumnya lebar, tetapi matanya tidak pernah benar-benar sampai. Dia mencium dahiku sekilas, perbuatan yang lebih menyerupai tanda pemilikan daripada ciuman cinta. "Ayu, awak datang," katanya. Suaranya tenang dan terlalu terkawal. Ibu dan Lia sudah menunggu di ruang makan. Ruang makan mereka adalah sebuah bilik pameran. Meja panjang dari kayu jati dihiasi dengan set pinggan mangkuk porselin yang tampak rapuh, dan setiap peralatan perak memantulkan wajahku yang agak pucat. Di sana, duduk Puan Sri Rahmah, Ibu Dion, dan Lia, adik perempuannya yang hanya setahun lebih muda daripadaku tetapi menganggap dirinya jauh lebih tua dalam hierarki sosial. "Selamat pagi, Puan Sri, Lia," sapaku, suara kuku tetapi tanganku menggigil. Puan Sri Rahmah hanya mengangguk tanpa mengangkat pandangannya dari hirisan buah naga yang dihidangkan di hadapannya. "Oh, Ayu. Iya. Duduklah. Kami hampir selesai, tetapi Dion berkeras untuk menjemputmu." Nadanya datar, seolah-olah aku adalah gangguan kecil yang tidak dapat dielakkan. Lia, yang selalu menjadi juru cakap kejahatan ibunya, tersenyum sinis. "Awak pasti penat, Ayu." Dari jauh. "Adakah bas awam tadi sesak?" Wajahku terasa panas. Aku tahu itu adalah cobaan provokasi yang sengaja. "Tidak terlalu, Lia. Saya mengambil taksi, tetapi saya turun di hadapan pagar untuk menikmati keindahan taman sebentar." Jawabku, coba mengawal nafas. "Menikmati? Atau hanya untuk meyakinkan diri bahwa semua ini akan menjadi milik awak suatu hari nanti?" Balas Puan Sri Rahmah, akhirnya mengangkat mata birunya yang tajam. Kata-kata itu lurus, tanpa selindung, menusuk hingga ke inti harga diriku. Dion, yang duduk di sebelahku, hanya berdeham kecil, sibuk menyapu sisa-sisa makanan dari tepi mulutnya. "Ibu, janganlah begitu," katanya perlahan, tanpa ketegasan. "Ayu adalah tunangan saya." "Tunangan?" ejek Puan Sri Rahmah, menjatuhkan garpu peraknya dengan bunyi yang keras. "Dion, awak tahu benar. Kami tidak membantah. Tetapi kami juga tidak bodoh. Kami melihat perbezaan taraf. Kami melihat usaha awak yang gigih untuk membayar hutang keluarga kami dengan uang yang sangat kecil, dibandingkan dengan apa yang kita ada." Lia menyambung, sambil mengibas-ngibas rambutnya yang tebal. "Iya, Ayu. Kami dengar syarikat insurans tempat awak bekerja itu bukanlah tempat yang buruk, tetapi ia tidak akan membiayai renovasi dapur kami, apatah lagi membayar percutian kami ke Eropa. Ia tidak sesuai dengan nama Mustika Alam." Air mata mula bergenang di mataku. Ini bukan lagi perbualan. Ini adalah sesi penghinaan awam yang disiarkan di dalam ruang makan mewah mereka. Aku coba mencari kekuatan, memautkan jari di bawah meja. "Saya faham kebimbangan Puan Sri dan Lia," kataku, berusaha keras agar suaraku tidak pecah. "Tetapi perkawinan ini adalah antara saya dan Dion. Saya tidak meminta apa-apa selain Dion dan masa depan bersamanya." "Masa depan?" Puan Sri Rahmah ketawa, ketawa yang pahit. "Masa depan awak adalah kami. Kami yang akan menanggung beban keuangan keluarga awak yang sakit itu. Beritahu saya,
Ayu, bagaimana keadaan ibu awak? Masih memerlukan rawatan bulanan, bukan? Itulah batasnya. Menyentuh tentang keadaan ibuku, wanita yang kusayangi dan yang sedang sakit, adalah titik merahku. Aku menarik nafas dalam, merasakan kemarahan yang jarang sekali kurasakan. Aku tidak boleh membiarkan mereka menggunakan penderitaan ibuku sebagai alat untuk merendahkanku. Aku menoleh ke arah Dion. Aku memerlukan dia. Aku memerlukan tunanganku untuk berdiri dan berkata, "Hentikan ini." Namun, Dion hanya memandangku dengan pandangan kosong. Dia membetulkan kolar kemejanya, matanya menghindari pandanganku. Dia hanya berkata, "Ayu, awak harus paham, Ibu dan Lia hanya prihatin tentang keserasian. Ini soal menjaga nama baik keluarga. Itu bukan pembelaan. Itu adalah pengkhianatan yang dibalut dengan kain sutera." Dion memilih keselesaan, dia memilih keegoan keluarganya, dia memilih statusnya, berbanding wanita yang kononnya dicintainya. Dia takut. Dia tidak berani. Aku segera berdiri. Kerusi itu berdecit keras melawan lantai marmar. Semua mata memandangku, terkejut dengan tindakan impulsifku. "Saya minta maaf, Puan Sri," kataku, suaraku kini bergetar, tetapi bukan karena ketakutan, tetapi karena kekecewaan. Saya rasa, saya tidak mampu untuk makan tengah hari bersama dengan orang yang melihat nilai seseorang hanya pada uang dan bukannya hati. Permintaan saya tidak pernah melibatkan uang atau kekayaan Anda. Ia hanya melibatkan rasa hormat. Aku tidak menunggu reaksi mereka. Aku berpaling pantas, meninggalkan pinggan porselin, gelas kristal, dan tatapan tajam mereka di belakang. Air mataku akhirnya tumpah, panas dan menyakitkan, membasahi pipi. Aku berlari keluar dari ruang makan itu, lalu ke pintu utama, tanpa menoleh ke belakang, tanpa menghiraukan panggilan bingung Dion. Ketika pintu perunggu berukir singa itu tertutup di belakangku dengan bunyi dentuman yang menghiris, aku bukan lagi tunangan kepada Dion. Aku hanya Ayu, seorang gadis yang baru saja menyadari betapa murahnya nilai dirinya di mata orang kaya, dan betapa tawar rasanya cinta yang dibeli dengan harapan palsu. Aku meninggalkan kemegahan itu, tetapi aku membawa serta luka dan rasa kehinaan yang mendalam. Aku hilang arah, tetapi bebas daripada kepura-puraan yang memualkan. Semenjak kutinggalkan rumah megah itu, dunia terasa seperti kaca yang pecah berderai. Aku berjalan tanpa tujuan di sepanjang lorong-lorong sunyi berhampiran kawasan perumahan elit itu. Di sini, udara pun terasa mahal, dan setiap kereta yang melintas adalah kereta mewah dengan tingkap gelap, melindungi penumpangnya daripada realiti dunia luar. Aku adalah pelarian yang tidak berharga, berjalan di hadapan harta benda yang seharusnya menjadi masa depanku, namun kini menjadi simbol kehancuranku. Kekecewaan adalah sesuatu yang menjengkelkan. Ia tidak datang sebagai ledakan yang membakar, tetapi sebagai rasa sesak yang perlahan-lahan merenggut udara dari paru-paru. Bukan sahaja aku telah kehilangan Dion, lelaki yang aku sangka aku cintai, tetapi aku juga telah kehilangan keyakinan bahwa aku layak mendapat apa-apa yang baik dalam hidup ini. Kata-kata Puan Sri Rahmah tentang beban keuangan ibuku berputar-putar dalam pikiranku seperti rakaman yang rosak. Adakah aku benar-benar hanya menjadi beban? Aku berhenti di bawah teduhan pokok yang rindang, coba mengatur semula emosi yang bergelora. Aku menyeka air mata yang tidak mahu berhenti, melihat pantulan wajahku di skrin telepon yang gelap. Mataku sembab, dan mukaku merah karena kemarahan yang dipendam. Aku tidak pernah membayangkan perpisahan akan terjadi dengan cara yang begitu memalukan. Ketika aku sedang tenggelam dalam lautan kesedihan, perhatianku tertumpu pada satu pemandangan aneh. Kira-kira 20 meter di hadapanku, di sebuah laluan pejalan kaki yang jarang digunakan, seorang wanita tua rebah. Wanita itu bukan seperti penduduk biasa di kawasan ini. Pakaiannya adalah kain kapas yang sudah lusuh, berwarna coklat tanah, dan kelihatan beberapa kali ditampal. Dia memakai selipar getah lama, dan wajahnya berkerut, bukan hanya karena usia, tetapi juga karena rasa sakit. Dia duduk tersandar di bangku batu marmar dengan bungkusan kain di pangkuannya. Pada mulanya, aku menganggap dia hanya berehat. Tetapi ketika aku melihat dia coba bangun dan gagal, dan melihat warna merah gelap di lututnya yang luka, naluri kemanusiaanku mengatasi kesengsaraan pribadiku. Pada detik itu, Dion, Puan Sri Rahmah, dan rumah agam yang dingin itu hilang dari pikiranku.
Satu-satunya perkara yang penting adalah seorang wanita tua yang memerlukan pertolongan. Aku bergegas mendekatinya. Nenek, adakah nenek baik-baik sahaja? Nenek terluka, kataku, lututku menyentuh batu turap jalan yang sejuk di sebelahnya. Dia mendongak, matanya yang kelabu jernih dan tajam menusuk terus ke mataku. Aku terkejut dengan keindahan dan ketajaman mata itu, sungguh bertentangan dengan penampilannya yang renta. Saya baik-baik sahaja, nak, katanya, suaranya sedikit serak, tetapi jelas. Hanya tersalah langkah. Tulang-tulang ini sudah tidak sesuai untuk berjalan jauh. Aku menyadari lukanya berdarah. Ia tidak teruk, tetapi perlu dibersihkan. Aku segera membuka beg tanganku. Hanya ada sekeping tisu kering yang kusut, kunci rumah, dan sekeping uang kertas yang hampir terakhir. Aku mengeluarkan sebotol kecil pembasmi kuman tangan yang sentiasa ku bawa. Jangan bergerak, nenek. Saya akan bersihkan sedikit, kataku dengan lembut. Aku menuang sedikit cecair itu pada tisu dan mula menyapukannya pada luka di lututnya. Dia mendesi sedikit, tetapi tidak meronta. Mengapa kamu menolong saya, nak? Tanyanya, suaranya kini lebih tenang, tetapi penuh rasa ingin tahu. Di kawasan ini, orang akan lalu begitu sahaja. Mereka terlalu sibuk dengan kehidupan mereka sendiri. Aku tersenyum sedikit. Senyuman yang ikhlas pertama kali kurasakan sejak pagi itu. Saya tidak boleh membiarkan nenek terluka. Saya bukan orang yang sibuk, nenek. Saya baru sahaja selesai dengan sesuatu yang menyedihkan. Mungkin ini adalah cara terbaik untuk melupakannya buat seketika. Sambil tanganku ligat membersihkan dan mengeringkan luka, Nenek Wulan memerhatikan setiap pergerakanku. Tatapannya tidak menghakimi, tetapi sangat dalam, seolah-olah dia sedang membaca helaian demi helaian sejarah hidupku. Apa yang membuatkan kamu sedih? Tanyanya, nadanya lembut, seperti bisikan angin. Saya baru sahaja putus tunang, jawabku jujur, tanpa perincian lanjut. Dan saya menyadari bahwa status sosial sangat penting. Nenek, lebih penting daripada kasih sayang atau kesetiaan. Nenek itu mengangguk perlahan. Dia memejamkan mata sebentar. Uang adalah alat, nak. Ia tidak pernah menjadi penentu nilai diri. Orang yang merendahkanmu karena status, sebenarnya, adalah orang yang paling miskin. Kata-katanya itu, datang dari seorang wanita tua yang berpakaian koyak di kaki lima kawasan mewah, entah mengapa terasa seperti kebenaran ilahi. Aku selesai membalut lututnya dengan sapu tangan kecil yang kubawa. Ini, nenek, saya minta maaf. Saya tidak ada pembalut yang lebih baik. Nenek perlu berehat di sini, dan jangan berjalan lagi. Aku mengambil uang kertas terakhirku dari beg dan memegangnya. Aku tahu aku memerlukannya untuk tambang bas pulang dan mungkin makan malam. Tetapi wanita tua ini mungkin memerlukannya lebih daripada aku. Aku menghulurkan uang itu. Nenek, ini sedikit untuk nenek beli air atau makanan. Tolong terima. Dia tidak mengambil uang itu. Dia menolak tanganku dengan lembut. Jauhkan uangmu, nak. Kamu lebih memerlukannya daripada saya, katanya. Tiba-tiba, dia menghulurkan bungkusan kainnya dan mengeluarkan sesuatu dari dalamnya. Sapu tangan putih yang dilipat rapi, dihiasi dengan sulaman bunga raya emas di sudutnya. Sapu tangan itu bersih, berbau lavender, dan terasa mahal. Ini untukmu, nak Ayu, katanya. Aku terkejut. Bagaimana dia tahu namaku? Aku tidak pernah menyebutkannya. Simpan ini. Ini adalah tanda terima kasih atas kebaikan yang kamu tunjukkan hari ini, di mana orang lain akan berpaling. Jangan sekali-kali biarkan sesiapapun memadamkan cahaya dalam hatimu. Aku menerima sapu tangan itu, merasa pelik dengan tekstur sutra halusnya. Terima kasih, nenek. Saya tidak pernah menyebutkan nama saya. Nenek Wulan hanya tersenyum misteri. Senyumannya adalah bayangan yang cepat, tetapi meninggalkan kesan mendalam. Dia berdiri perlahan, mengejutkanku dengan kekuatannya, menyandarkan bungkusan kainnya ke bahunya. Ingat, nak Ayu, seseorang yang ditakdirkan untuk naik, pasti akan naik, tidak kira betapa jauhnya dia direndahkan. Jagalah ibu kamu baik-baik. Dia berpaling dan berjalan pergi. Langkahnya kini tidak lagi goyah, tetapi tegas dan berirama, menuju ke arah kawasan rumah mewah itu, ke arah yang bertentangan dengan pintu rumah Dion yang kutinggalkan.
Dia hilang di sebalik pagar tinggi tidak lama kemudian. Aku berdiri terpaku, memegang sapu tangan berbau lavender itu. Keliru. Bagaimana dia tahu nama dan tentang ibuku? Siapakah dia? Namun, pada saat itu, kehangatan sapu tangan itu melegakan hatiku yang remuk. Aku sedar, walaupun aku telah kehilangan segalanya di hadapan pintu emas, aku telah memperoleh sesuatu yang lebih berharga. Kekuatan untuk memaafkan diriku, dan keyakinan bahwa kebaikan sejati masih wujud di dunia yang gelap dan menghakimi ini. Dengan hati yang sedikit pulih, dan rasa ingin tahu yang membara tentang nenek misteri itu, aku memulakan perjalanan pulang, jauh dari bayangan rumah agam Mustika Alam. 2 hari yang berlalu sejak aku melarikan diri dari rumah agam Mustika Alam terasa seperti 2 dekad. Peristiwa itu, penghinaan yang dihidangkan di atas porselin mewah dan detik ganjil di mana aku menolong seorang nenek yang misteri, menjadi satu kabus emosi yang tebal. Aku kembali kepada rutin kerja di syarikat insurans, memproses tuntutan kemalangan dan kebakaran, ironisnya, segala-galanya yang memerlukan pemulihan. Aku bergerak, bernafas, malah tersenyum kepada rekan sekerja, tetapi di dalam, aku hanyalah cangkang kosong yang berbekas luka. Aku belum berani memberitahu ibu tentang perpisahan dengan Dion. Setiap kali aku pulang ke rumah kecil kami yang berbau ubat-ubatan dan harapan, aku melihat mata ibu yang sayu tetapi sentiasa bersinar dengan kebanggaan. Dia masih menyimpan foto Dion di meja sisi katilnya. Seorang lelaki yang dia yakini akan menjaga anak gadisnya dengan sempurna. Memberitahunya kebenaran kini terasa seperti menyuntik racun ke dalam semangatnya yang sedang berjuang untuk hidup. Jadi, aku mendiamkan kebenilauan cincin pertunangan dan kepahitan hatiku. Aku tahu, masa yang tepat akan tiba, tetapi bukan sekarang, bukan semasa kesehatannya begitu rapuh. Reality, walau bagaimanapun, mempunyai cara yang kejam untuk mengumumkan dirinya, memotong segala alasan dan penangguhan. Pada petang itu, ketika jam menunjukkan pukul 4 dan seluruh pejabat bersiap-siap untuk pulang, telepon meja berdering. Itu daripada nomor hospital. Jantungku serta-merta berdegup kencang, bunyi tum-tum yang kuat hingga terasa sakit di telinga. Itu adalah panggilan yang aku tahu akan datang, panggilan yang aku harap dapat dielak seumur hidup. Selamat petang, ini Ayu, kataku, coba mengekalkan nada tenang, tetapi suaraku seperti diikat dengan dawai besi. Ayu. Ini Dokter Haris. Suara dokter itu, biasanya santai dan menghiburkan, kini tegang dan berat. Saya perlu awak datang segera. Atau, jika awak sibuk, saya boleh bercakap melalui telepon. Tetapi ini penting. Saya ada masa, dokter. Tolong beritahu saya. Desaku, berdiri tegak, meramas pen yang kupegang hingga buku jariku memutih. Baiklah. Keadaan Puan Siti, ibu awak, telah merosot drastik dalam 48 jam terakhir. Keputusan ujian terbaru menunjukkan bahwa pembentukan sel-sel yang tidak normal itu telah berkembang pesat. Kita tidak boleh tunggu lagi. Jika dia tidak menjalani pembedahan yang agresif dan segera, saya bimbang kita akan kehilangan dia. Dan itu dalam tempoh yang sangat singkat. Nafasku terhenti. Udara di sekelilingku terasa nipis, terlalu nipis untuk diproses oleh paru-paruku. Pembedahan secepatnya. Dokter? Apa maksudnya secepatnya? Dalam masa 2 hari, Ayu, kami perlu membuat persiapan. Dan ini adalah jenis pembedahan yang memerlukan peralatan khusus, pakar bedah terbaik. Kosnya, Ayu, kami sudah membuat anggaran terperinci. Ia mencecah Rp800.000. Rp800.000. Angka itu memukulku seperti ombak taufan. Ia bukan hanya angka. Ia adalah jurang yang tidak dapat ku seberangi. Rp800.000. Itu adalah impian seumur hidup. Gaji berpuluh-puluh tahun yang aku dan ibu bekerja keras. Ia adalah jumlah yang hanya boleh diucapkan tanpa gentar oleh orang seperti Dion dan keluarganya. Bagiku, ia adalah hukuman mati. Aku duduk semula di kerusiku, kepala aku pusing. 800.000. Dokter, adakah tiada rawatan alternatif? Mungkin obat yang lebih murah. Saya minta maaf. Ayu, kami sudah coba. Rawatan yang lebih konservatif tidak lagi berkesan. Pembedahan ini adalah satu-satunya harapan yang kukuh. Tegas Dokter Haris, suaranya dipenuhi rasa simpati yang tidak dapat membantu. Kami perlu deposit penuh dalam masa 24 jam untuk mengesahkan bilik bedah dan pakar. Saya perlu jawaban awak sebelum pagi esok.
Panggilan berakhir, meninggalkan aku dalam kesunyian yang memekakkan telinga. 800.000 ringgit. Dalam 24 jam. Aku menarik nafas panjang, menyandarkan kepala pada belakang kerusi. Aku tidak menangis, air mata sudah kering. Hanya ada kepanikan yang berubah menjadi fokus yang tajam. Aku tidak boleh menyerah. Ibuku yang sentiasa memberiku kekuatan, kini giliran aku yang menjadi kekuatannya. Aku mula bertindak seperti mesin yang diprogramkan. Aku mengeluarkan telepon dan mula menghantar mesej kepada setiap kenalan, bekas rekan sekerja, dan juga bekas rekan sekolah yang aku ingat pernah menunjukkan kekayaan sederhana. Aku merayu untuk pinjaman, untuk sokongan, untuk apa sahaja. Jawabannya datang dalam rentetan yang menyakitkan dan konsisten. Ayu, saya amat bersimpati. Tapi jumlah ini terlalu besar. Saya baru beli rumah, tiada uang tunai yang banyak. Coba bercakap dengan Dion. Bukankah dia sudah berjanji untuk menjagamu? Nama Dion. Ia terus muncul, menyentapku kembali kepada realiti pahit. Dion adalah satu-satunya jalan pintas. Satu-satunya orang yang mampu mendapatkan uang sebanyak itu dengan hanya satu panggilan telepon. Aku teringat betapa hinanya aku keluar dari rumahnya. Aku teringat betapa tawar dan dinginnya pengkhianatan di matanya. Aku telah meninggalkan cincin pertunangan di hadapan ibunya, menegaskan bahwa aku tidak memerlukan kekayaannya. Kini, aku terpaksa menjilat kembali kata-kataku sendiri. Harga diriku? Ia tidak bernilai apa-apa berbanding dengan nyawa ibuku. Aku mengambil masa setengah jam untuk menyusun semula kata-kataku. Aku tidak boleh merayu untuk cinta yang telah mati. Aku mesti merayu untuk kemanusiaan dan kewajiban. Aku perlu memberinya insentif. Aku mengambil telepon, dan jari-jariku menaip mesej kepada Dion. Dion, ini Ayu. Saya tahu kita sudah berakhir, dan saya tidak akan kembali kepada awak. Tetapi ibu saya kritikal. Dia perlukan pembedahan 800.000 ringgit dalam tempoh 24 jam. Saya tidak meminta awak memberikan uang itu secara percuma. Saya akan bekerja untuk awak. Saya akan jadi pembantu pribadi awak, pembersih rumah, apa sahaja yang awak mahu. Saya akan tanda tangan sebarang dokumen janji hutang. Saya berjanji akan bayar balik setiap sen. Tolonglah. Ini bukan tentang saya. Ini adalah nyawa. Sila, fikirkan. Tekanan di dadaku seakan-akan merenggut nyawaku. Aku menekan butang hantar, dan rasa malu, putus asa, dan harapan yang samar-samar menyerbu masuk. 5 menit kemudian, teleponku berdering. Ia adalah Dion. Aku menarik nafas panjang, coba untuk menyembunyikan tangisan yang terperangkap di kerongkongku. Ayu. Suaranya tenang, terkawal, profesional, dan itu sangat menjengkelkan. Saya sudah baca mesej awak. Saya bersimpati dengan ibu awak. Saya boleh bantu. Tetapi bukan dengan cara awak harapkan. Mari kita bertemu petang ini. Di Cafe The Serenity di Jalan Utama. Saya akan berikan awak penyelesaian yang awak perlukan. Dan kita akan selesaikan segala-galanya, termasuk hutang emosi kita. Penyelesaian. Sekali lagi, dia menggunakan perkataan yang menjijikan itu, seolah-olah dia akan menawarkan tawaran perniagaan yang kejam. Namun, aku terpaksa. Baiklah, saya akan datang, kataku, mematikan telepon dengan cepat sebelum suaraku pecah. Aku terpaksa menelan keegoanku, mengorbankan maruahku, dan pergi bertemu dengan lelaki yang telah merendahkanku, semata-mata untuk mendapatkan peluang kedua bagi kehidupan ibuku. Cafe The Serenity terletak di jantung daerah perniagaan, sebuah tempat yang memancarkan aura kejayaan yang tidak dapat kucapai. Lampu gantung kristal tergantung di atas meja-meja kaca, dan aroma kopi Arabica yang mahal memabukkan. Aku duduk di sudut, di mana aku merasakan aku paling tidak mencolok mata, memakai pakaian kerja yang paling kemas, tetapi terasa lusuh dibandingkan dengan pengunjung yang lain. Perutku bergelora, bukan karena lapar, tetapi karena ketakutan yang mendalam. Aku menunggu. Setiap menit terasa seperti 1 jam, dan setiap jam adalah detik yang hilang dari jendela peluang ibuku. Aku tidak memesan apa-apa, aku tidak mampu. Aku hanya memerhatikan pintu, rasa pahit sudah memenuhiku. Dion tiba lewat 7 menit. Dia tidak kelihatan tergesa-gesa. Sebaliknya, dia memancarkan aura kesempurnaan. Dia memakai sut kelabu terang yang pasti ditempa khas,
Rambutnya disisir kemas, dan senyumannya. Oh, senyumannya itu terlalu tenang. Senyuman yang hanya dimiliki oleh seseorang yang memegang kuasa mutlak dalam perundingan. Ayu. Saya minta maaf karena terlambat. Ada panggilan penting dari Singapura. Katanya, mencium udara di pipiku sekilas, perbuatan yang membuatkan aku menggigil jijik. Dia duduk di hadapanku, menyusun serbet kain yang disetrika dengan sempurna di pangkuannya, mengambil menu tanpa memandang, dan memesan kopi Blue Mountain tanpa sebarang pertanyaan. Awak tidak memesan apa-apa. Ayu, pesanlah sesuatu. Saya belanja. Ini perbincangan. Kita tidak patut bersikap kaku. Dion, kita tiada masa untuk ini, kataku, nadaku rendah dan tajam. Ibuku. Dia akan menjalani pembedahan dalam masa 2 hari jika kita tidak mendapatkan uang itu hari ini. Saya tahu. Tetapi awak perlu bertenang. Ayu. Awak tahu, kegagalan terbesar awak adalah terlalu emosi. Saya seorang usahawan. Kita bincang dengan tenang. Dia membetulkan kolar kemejanya. Jadi, jumlahnya 800.000 ringgit. Betul? Aku mengangguk. Mataku terpaku pada bibirnya. Menanti hukuman atau penyelamatku. Dion bersandar di kerusi empuknya. Jarinya mengetuk-ngetuk meja kaca dengan irama yang perlahan. Dia memandangku, dan pandangannya kini dipenuhi dengan keangkuhan dan penilaian. Jumlah yang sangat besar. Ayu. Awak tahu itu. Dan seperti yang awak akui sendiri dalam message, ini bukan tentang cinta atau masa depan kita lagi. Ini adalah perniagaan. Jadi mari kita bercakap perniagaan. Saya akan bekerja untuk awak. Saya akan bayar balik. Saya berjanji. Saya akan tanda tangan apa sahaja. Aku merayu. Suara yang kubenci keluar dari mulutku. Dia mengangkat tangannya, menyuruhku berhenti. Tidak. Ayu. Kita tidak bercakap tentang bayaran balik dalam tempoh 5 tahun. Saya memerlukan penyelesaian segera. Dan saya ada satu penyelesaian yang sempurna untuk awak. Tapi, saya tidak boleh menolong awak. Kata-kata itu terucap dengan mudah, seolah-olah dia baru sahaja menolak gula dalam kopinya. Aku merasakan badanku kaku. Dunia di sekelilingku seolah-olah terhenti. Apa? Aku hanya mampu mengeluarkan perkataan itu dalam bisikan yang menyakitkan. Saya minta maaf, Ayu, katanya, tidak ada sedikit pun rasa maaf di matanya. Saya tidak boleh menolong awak. Saya sangat ingin, percayalah. Tetapi uang tunai saya sudah dialokasikan sepenuhnya. Dialokasikan? Untuk apa? Dion? Apa yang lebih penting daripada nyawa? Daripada ibu saya? Aku terpaksa menahan diri daripada memalingkan meja. Dia menghela nafas panjang, seolah-olah akulah yang menyusahkan dirinya. Pertama, saya baru sahaja membayar sepenuhnya deposit untuk cincin pertunangan baru kita. Ingat? Cincin yang awak buang itu. Saya memesan berlian 2 karat gia. Ayu. Itu satu pelaburan besar. Dan kedua, ibu saya baru sahaja meminta saya untuk menaja sepenuhnya percutian keluarga ke Santorini dan Mykonos selama sebulan. Awak tahu, dia sudah lama mengimpikannya. Perjalanan dan berlian? Aku ketawa yang pahit dan histeris, menarik perhatian beberapa pengunjung. Awak serius, Dion? Awak memilih percutian mewah dan batu berkilauan yang tidak berguna berbanding dengan nyawa manusia? Nyawa ibu saya. Matanya menjadi keras, dingin seperti ais. Ayu, kita kena realistik. Pembedahan itu mungkin tidak akan berjaya. Dan jika ia gagal, uang saya akan habis begitu sahaja. Dan yang lebih penting, masalah keuangan keluarga awak tidak akan pernah berakhir. Saya menolong sekali, dan awak akan datang lagi dan lagi. Awak akan menjadi lubang hitam keuangan dalam hidup saya. Dia meletakkan cawan kopinya. Dia memandangku dengan pandangan jijik yang terbuka. Awak tidak bersedia menerima kenyataan ini, bukan? Saya tahu awak hanya kembali karena uang. Dan sekarang, apabila saya tidak dapat memberikannya, awak marah. Ini hanya membuktikan apa yang ibu dan Lia katakan. Awak hanya mencari jaminan keuangan. Awak tidak cintakan saya. Awak cintakan status saya. Jika awak benar-benar cinta, awak akan faham bahwa saya perlu menjaga aset keluarga. Api kemarahan meletup dalam dadaku,
Tetapi yang lebih kuat daripada kemarahan itu adalah rasa jijik terhadap diriku sendiri karena telah merayu kepada makhluk yang kejam ini. Aku tidak pernah merasa dihina sebegitu. Dia tidak hanya menolak permohonanku, dia juga menggunakan krisis ini untuk merobek moral dan integritiku. Aku menarik nafas yang sangat dalam, mencari ketenangan di tengah-tengah badai emosi. Aku meraba-raba beg tanganku, mencari cincin pertunangan lama yang telah kuambil semula. Aku memegang cincin itu, objek yang kini terasa seperti kotoran yang dingin, simbol janji palsu dan kekayaan yang merosakan. Aku meletakkannya dengan hati-hati di atas serbetnya. Awak betul, Dion, kataku, suaraku kini kembali tenang, dingin, dan penuh dengan kepastian. Saya datang kembali karena Wang Awak, tetapi ia adalah untuk kehidupan. Dan Awak telah menunjukkan kepada saya, buat kali terakhir, bahwa hati Awak kosong, walau sebesar manapun akun bank Awak. Kekayaan Awak tidak dapat membeli belas kasihan. Ia hanya membuatkan Awak semakin miskin di dalam. Aku berdiri dengan perlahan, merasakan setiap sendi membeku dengan penolakan. Tiada lagi air mata. Hanya rasa lega yang menyakitkan karena penipuan ini telah berakhir sepenuhnya. Ambil cincin Awak. Simpan cincin baru yang Awak pesan itu, Dion. Saya harap ia cukup untuk menampung kekosongan jiwa Awak. Saya tidak perlukan percutian Santorini atau berlian Awak. Saya hanya perlukan kemanusiaan. Dan Awak gagal memberikannya kepada saya. Aku berpaling dan berjalan keluar dari kafe mewah itu. Aku meninggalkan dia duduk di sana, di tengah-tengah kemegahan yang dingin, dengan kopi mahal dan cincin berlian yang tidak berharga. Di luar, dunia terasa nyata. Bunyi hon kereta, bau asap kendaraan, dan orang ramai yang bergegas. Aku kini sendirian, tanpa Wang, tanpa tunang, dan tanpa harapan untuk menyelamatkan ibuku. Hujan renyai mula turun, seolah-olah langit turut berduka cita dengan takdirku. Aku membiarkan titisan air membasahi wajahku, bercampur dengan air mata yang akhirnya tumpah. Aku telah mencapai titik sifar. Aku telah merendahkan diri, dan ia tetap tidak berjaya. Namun, di tengah-tengah kehancuran ini, aku mengingati Nenek Wulan dan kata-katanya. Seseorang yang ditakdirkan untuk naik, pasti akan naik. Kata-kata itu berbisik samar. Aku perlu mencari jalan. Walau dengan cara apapun. Ibuku bergantung kepadaku, dan aku tidak akan menyerah. Walaupun seluruh dunia telah berpaling daripadaku. Malam itu adalah malam yang paling panjang dan paling gelap dalam hidupku. Selepas meninggalkan Cafe The Serenity, aku tidak pulang ke rumah. Aku tidak mampu melihat wajah ibu, mengetahui bahwa aku gagal. Gagal mendapatkan Wang, gagal melindunginya, gagal menjadi harapan terakhirnya. Aku menghabiskan waktu berjam-jam di taman yang sepi, merasakan sejuknya angin malam dan pahitnya keputusasaan. Aku membiarkan diriku meratap, bukan karena Dion, tetapi karena aku tidak dapat menyelamatkan wanita yang memberiku segala-galanya. Aku menghantar mesej kepada Dr. Haris, memberitahunya dengan hati yang remuk bahwa aku tidak dapat mendapatkan dana yang diperlukan. Aku meminta dia untuk melakukan apa sahaja yang dia boleh. Walaupun itu hanya rawatan yang konservatif, walau aku tahu ia hanya menangguhkan masa. Kemudian, aku mematikan teleponku. Aku tidak mahu mendengar lagi kata-kata simpati yang kosong, atau lebih teruk, tuduhan yang tidak adil. Ketika subuh menjelang, aku merasakan kepalaku sakit dan badanku lemah. Aku mengambil keputusan untuk pulang, untuk berada di sisi ibu pada saat-saat terakhir ini, bersedia untuk menghadapi sebarang takdir. Sebaik sahaja aku membuka pintu rumah kecil kami, telepon bimbitku, yang baru aku hidupkan, mula berdering. Ia bukan Dr. Haris. Itu adalah nomor yang tidak aku kenali, nomor pejabat dengan kod daerah yang sangat elit, kod daerah yang sama dengan rumah Dion. Dengan perasaan was-was dan jantung berdebar, aku menyambut panggilan itu. Selamat pagi. Bolehkah saya bercakap dengan Cik Ayu Larasati? Suara di hujung talian adalah suara wanita yang matang, tenang, dan sangat formal. Ya, ini saya, jawabku. Cik Ayu. Saya adalah peguam Anita Salim dari firma Guaman Wulan Associates. Saya menelepon bagi pihak seorang klien yang ingin kekal tanpa nama. Klien ini, seorang dermawan, telah dimaklumkan mengenai situasi kesehatan ibu awak, Puan Siti. Aku menegang. Dermawan? Saya tidak faham. Siapa yang memberitahu awak? Dan mengapa awak menghubungi saya?
Klien kami mempunyai akses kepada maklumat pribadi awak, Cik Ayu. Dan lebih penting lagi, klien kami berasa simpati mendalam terhadap kesukaran yang awak hadapi dan sangat terkesan dengan integriti dan usaha awak. Suaranya jeda, sengaja menimbulkan ketegangan. Atas arahan klien, kami telah membuat pindahan uang segera ke akun Hospital Puan City. Amount penuh untuk deposit pembedahan dan kos susulan, sejumlah Rp800.000. Aku tergamam. Aku rasa telingaku berdengung. Aku mendengar, tetapi aku tidak dapat memprosesnya. 800.000? Awak tidak bergurau? Sama sekali tidak, Cik Ayu. Kami mempunyai salinan resit pindahan bank yang boleh kami hantar kepada awak. Pembedahan ibu awak telah diluluskan. Dr. Haris juga telah dimaklumkan. Puan Siti akan menjalani pembedahan awal petang ini. Air mata yang sudah lama kering kini mengalir deras. Tetapi kali ini, ia adalah air mata yang dipenuhi kelegaan dan rasa syukur yang luar biasa. Ia adalah keajaiban. Ia adalah mukjizat yang tidak kusangka. Tetapi siapa? Siapa dermawan ini? Bagaimana saya boleh berterima kasih? Saya perlu tahu bagaimana dia mengetahui tentang saya. Aku merayu, sambil teresa-esa. Peguam Anita kekal tenang. Klien kami hanya meminta 2 perkara. Pertama, beliau ingin kekal tanpa nama. Kedua, beliau tahu bahwa awak adalah seorang yang berprinsip. Beliau hanya ingin awak menggunakan peluang kedua ini untuk menumpukan perhatian pada pemulihan ibu awak. Jangan risau tentang pembayaran atau hutang. Ini adalah hadiah, sebagai balasan untuk kebaikan tulus yang awak tunjukkan baru-baru ini. Kebaikan tulus yang aku tunjukkan baru-baru ini? Minda aku segera melayang kembali ke jalan yang sunyi berhampiran rumah Dion. Kepada seorang wanita tua dengan pakaian lusuh, seorang nenek dengan mata yang tajam, yang aku tolong tanpa mengharapkan balasan. Nenek Wulan. Mustel, adakah wanita yang kelihatan seperti pengemis di tepi jalan itu, adalah dermawan yang mampu memindahkan hampir 1 juta ringgit dalam sekelip mata? Adakah ini ada kaitan dengan seorang wanita tua yang saya tolong baru-baru ini? Aku bertanya dengan berhati-hati. Talian hening seketika. Peguam Anita hanya menjawab, "Maaf, Cik Ayu. Saya tidak boleh mengulas mengenai identiti klien kami. Kami akan menghubungi awak semula selepas pembedahan Puan Siti. Tahne. Semoga Puan Siti cepat sembuh." Panggilan itu terputus. Aku jatuh terduduk di lantai, memegang teleponku erat-erat. Ketakutan yang membeku selama berhari-hari kini cair menjadi banjir air mata syukur dan kebingungan. Aku segera menghubungi Dr. Haris. Suaranya gembira. "Ayu." "Ya, saya baru saja mendapat pengesahan. Kami sudah mendapat deposit penuh. Pembedahan ibu awak akan diteruskan petang ini. Ia adalah satu keajaiban. Siapakah dermawan yang murah hati ini?" Aku hanya mampu menggelengkan kepala. Aku tidak tahu. Tetapi, hati kecilku yakin. Ia adalah Nenek Wulan. Sepanjang hari itu, aku berada di hospital, menunggu dengan penuh debaran. Pembedahan berjalan lancar, dan Dr. Haris keluar dengan wajah yang letih tetapi tersenyum. "Ibu selamat." Ketika aku menatap ibu di bilik pemulihan, rasa syukurku tidak terhingga. Tetapi rasa ingin tahu itu membakar. Siapa sebenarnya Nenek Wulan? Bagaimana dia tahu tentang keadaan ibu? Dan mengapa dia membuat persembahan di jalan? Jika dia mampu membayar semua ini dengan satu isyarat telepon? Aku tahu, jika aku ingin mencari jawaban, hanya ada satu tempat untuk bermula. Rumah Agam Mustika Alam. Sejak ibu stabil dan memulakan fase pemulihan, mindaku mula memfokuskan semula pada misteri Nenek Wulan. Aku telah mencoba menghubungi Peguam Anita, tetapi dia sentiasa mengelak daripada menjawab soalan tentang identiti dermawan itu. Aku perlu bertindak sendiri. Aku mencari alasan yang kukuh untuk kembali ke neraka kecilku, rumah megah Mustika Alam. Semasa perpisahan yang tergesa-gesa dengan Dion, aku meninggalkan beberapa barang pribadi di bilik tetamu, termasuk sebuah buku nota penting dengan kata laluan kerja. Itu adalah alasan yang sempurna. 2 minggu selepas pembedahan ibu, dengan ibu sudah mula pulih di rumah dan ditemani seorang juru rawat sementara yang dibayar oleh dermawan misteri itu, aku memandu ke kawasan elit. Kali ini, aku tidak memandu dengan perasaan sedih, tetapi dengan misi yang tegas. Aku menghubungi Dion,
memintanya untuk membenarkan aku mengambil barang-barangku. Dia terkejut. Suaranya dipenuhi rasa bangga yang tidak disembunyikan. "Oh, Ayu, awak kembali? Saya pikir awak sudah melupakan kami," katanya, nadanya menyindir. "Ya, datanglah. Barang-barang awak masih ada. Saya sebenarnya tidak pasti mengapa awak mau kembali, tetapi saya akan berikan awak 10 menit. Ibu dan Lia ada di rumah, jadi janganlah membuat kekacauan lagi." Aku tidak menghiraukan ejekannya. Aku memandu ke pagar singa berukir perunggu yang menjulang. Pengawal itu mengenali keretaku kali ini, tetapi tatapannya tetap menghakimi. Aku melangkah ke dalam rumah itu. Bau kemewahan yang kental dan kedinginan menyambutku. Ruang tamu utama kini terasa lebih angkuh dan megah, seolah-olah coba menjerit tentang nilainya. Puan Sri Rahmah dan Lia sedang duduk di ruang santai, menyeruput teh. Mereka berdua segera tersenyum sinis apabila melihatku. Mereka jelas menyangka aku datang untuk merayu kembali setelah ketiadaan Dion telah menyebabkan aku putus asa. "Nah, lihatlah siapa yang kembali," kata Lia, sambil menyilangkan kaki di sofa kulit yang mahal. "Kami pikir awak telah pergi buat selama-lamanya. Adakah uang di luar sana sukar dicari? Ayu? Nampaknya janji-janji awak untuk membayarnya kembali tidak semudah yang dikatakan." "Saya hanya datang untuk mengambil barang pribadi saya, Lia," kataku dengan tenang, mengekalkan pandangan mantap. "Buku nota kerja saya tertinggal di bilik tetamu." Puan Sri Rahmah meletakkan cawan tehnya. "Ayu, jangan berbohong. Kami tahu awak. Awak hanya ingin melihat sama ada Dion telah berubah pikiran selepas mendengar kesusahan awak. Dengarlah, kami tidak menghakimi, tetapi kami tidak akan membenarkan awak membebankan keluarga kami lagi." Dion datang dari tangga. Dia berjalan ke arahku dengan lagak yang mendominasi. "Ayu, dengar. Saya gembira ibu awak selamat. Kami dengar tentang pembedahan itu. Kami semua gembira. Tetapi itu pasti berharga, bukan? Siapa yang akhirnya bodoh untuk memberi pinjaman kepada awak?" "Seorang dermawan anonim yang murah hati telah menanggungnya," jawabku, menekankan kata-kata itu, memerhatikannya dengan tajam. Aku sedang mencari sebarang petunjuk kejutanan atau pengakuan bersalah. Dion ketawa terbahak-bahak. "Dermawan anonim? Oh, Ayu. Awak selalu hidup dalam cerita dongeng. Itu pasti seorang kenalan awak yang terdesak untuk menyelamatkan maruah awak. Jangan bermimpi ia adalah seseorang yang berkuasa." "Seseorang yang berkuasa," kataku. "Mungkin seseorang yang sangat berkuasa, Dion. Mungkin seseorang yang mempunyai akses ke dalam rumah ini, tetapi tidak dihormati oleh keluarga awak." Kata-kataku itu membuatkan Lia dan Puan Sri Rahmah berpandangan. Ada sedikit kerisauan di wajah mereka yang dipertahankan. "Apa yang awak katakan, Ayu?" tanya Puan Sri Rahmah, suaranya sedikit meninggi. "Kami menghormati semua orang yang berurusan dengan keluarga ini." Aku coba memancing mereka. "Bagaimana dengan Nenek Wulan? Saya menolong seorang wanita tua di luar sini. Adakah dia seseorang yang awak kenali? Dia kelihatan seperti dia memerlukan pertolongan." Seketika, seluruh ruang tamu menjadi sunyi. Sunyi yang terlalu lama, terlalu berat. Dion, Puan Sri Rahmah, dan Lia semuanya memandangku dengan ekspresi yang sangat terkejut, seolah-olah aku baru saja menyebut nama syaitan. "Nenek Wulan?" ulang Dion, wajahnya pucat. "Apa yang awak tahu tentang dia?" "Saya menolongnya di jalan. Dia terjatuh. Dia memakai pakaian lusuh," kataku, memerhatikan reaksi mereka. "Aku tahu, sekarang aku telah memukul sasaran yang tepat." Tiba-tiba, ketika ketegangan itu memuncak, pintu utama terbuka dengan kuat. Seorang lelaki berbadan besar dengan sut gelap, kelihatan seperti pengawal pribadi, melangkah masuk. Di tangannya terdapat amplop berwarna putih gading dengan meterai emas yang rumit di atasnya. Meterai yang belum pernah aku lihat. Dia berjalan terus ke Dion dan Puan Sri Rahmah tanpa meminta izin. "Tuan Dion, Puan Sri Rahmah. Saya di sini atas perintah. Ini adalah surat panggilan segera untuk awak, dan juga untuk Cik Lia. Puan juga harus membaca ini, Cik Ayu," katanya, menghulurkan satu salinan kepada setiap seorang daripada kami. Lia mengambilnya dengan tangan yang menggigil. Puan Sri Rahmah kelihatan takut. Dion membuka amplopnya dengan pantas,
Matanya membesar ketika dia membaca isi surat itu. Apa ini? Mesyuarat kecemasan? Dengan pemilik? Ini tidak masuk akal. Kami tidak pernah dipanggil secara rasmi sebelum ini. Bisik Dion, wajahnya kini bukan lagi angkuh, tetapi dipenuhi dengan ketakutan yang nyata. Aku membuka suratku. Ia adalah jemputan formal, tulisan kaligrafi yang elegan, menyatakan bahwa aku dan keluarga Dion dipanggil untuk menghadiri perjumpaan penting yang dianjurkan oleh pemilik utama semua aset, syarikat, dan properti Mustika Alam. Di bahagian bawah surat itu, dengan jelas dan tegas, tertera satu tanda tangan yang mewah dan berkuasa. Tanda tangan itu adalah Wulan Dirgahayu. Kepalaku pusing. Nenek Wulan? Nenek Wulan yang kusut di jalan, yang aku bantu dengan tisu dan pembasmi kuman, yang memberikan sapu tangan bersulam emas, yang membiayai operasi ibu, dia adalah pemilik utama dari segala yang dihormati dan diagungkan oleh keluarga Dion ini? Aku mendongak, menatap wajah Dion yang pucat dan mata Puan Sri Rahmah yang ketakutan. Mereka tidak tahu aku mengenalinya. Rasa takutku lenyap, digantikan dengan gelombang kekuatan yang dingin dan memuaskan. Permainan baru sahaja bermula. Surat panggilan itu terasa seperti bom yang meledak di tengah-tengah ruang tamu yang tenang. Meterai emas dengan huruf W yang elegan pada sampul surat itu bukan sekadar simbol nama. Ia adalah meterai kekuasaan mutlak yang dikenali oleh keluarga Dion, tetapi tidak pernah disentuh oleh mereka secara langsung. Bagi mereka, Puan Wulan Dirgahayu hanyalah mitos, entiti yang memberikan kekayaan dan kekuasaan tanpa campur tangan. Dion menggenggam suratnya, tangannya menggigil. Wajahnya yang pucat kini dipenuhi peluh dingin. Ini tidak mungkin. Bisiknya, suaranya hampir tidak kedengaran. Nenek Wulan tidak pernah masuk campur. Dia tidak pernah memanggil mesyuarat kecemasan. Sudah bertahun-tahun dia menyerahkan urusan kepada kami. Puan Sri Rahmah, yang selama ini terkenal dengan sikap angkuh dan menguasai, kini kelihatan seperti burung yang patah sayap. Siapa Nenek Wulan yang awak maksudkan? Ayu? Dan mengapa awak dipanggil? Awak bukan lagi tunangan Dion. Aku tersenyum tipis. Senyuman yang tidak pernah aku tunjukkan sebelum ini. Senyuman yang menyimpan rahasia besar. Saya tidak pasti mengapa saya dipanggil, Puan Sri. Tetapi saya akan hadir. Saya amat berminat untuk bertemu dengan pemilik utama yang begitu murah hati ini. Aku sengaja menekankan kata murah hati. Memerhatikan reaksi Dion yang kelihatan semakin gelisah. Dia pasti terfikir, mungkinkah Puan Wulan ini ada kaitan dengan dermawan anonim yang membiayai operasi ibuku? Tetapi dia tidak akan berani bertanya. Keluarga Dion kemudiannya bergegas. Mereka segera memanggil peguam mereka sendiri dan menghabiskan sisa hari itu dalam keadaan panik. Mereka saling berbisik, berdebat di antara mereka sendiri, coba mencari kesalahan dalam akaun perniagaan mereka, bimbang jika Puan Wulan telah menemui penyelewengan dalam pengurusan yang selama ini mereka rahasiakan. Aku pula pulang ke rumah dengan hati yang ringan, menjaga ibu, dan memikirkan pertembungan yang bakal berlaku. Aku memandang sapu tangan bersulam emas itu, hadiah dari nenek yang aku pikir tiada tempat tinggal, yang kini aku ketahui adalah matriar kepada empayar keluarga Dion. Keesokan harinya, mesyuarat kecemasan itu diadakan. Lokasinya bukan di rumah mewah Dion, tetapi di pejabat utama kumpulan Mustika Alam, bangunan pencakar langit kaca dan keluli di pusat bandar. Dion, Puan Sri Rahmah, dan Lia tiba dengan pakaian paling formal mereka. Wajah mereka serius dan penuh kebimbangan. Aku pula, memilih pakaian yang sederhana dan bersih, mengingati pelajaran tentang nilai diri yang diajar oleh Nenek Wulan. Kami dibawa ke bilik persidangan tingkat atas yang besar, dengan meja marmer hitam yang memuatkan 20 orang. Suasana di sana sunyi. Hanya kami bertiga dan seorang peguam yang mewakili keluarga Dion, Peguam Salim, yang kelihatan sama tegangnya. Di kepala meja, dihiasi dengan jambangan bunga lili putih yang menakjubkan, terdapat kerusi yang kosong. Kerusi kuasa. Kami duduk, menanti dalam keheningan yang lama. Ketegangan semakin meningkat, sehingga kan udara terasa berat untuk bernafas. Lia terus menggosok tangannya. Puan Sri Rahmah memejamkan mata, dan Dion terus-menerus membetulkan tali lehernya, tidak dapat duduk diam. Tepat pada pukul 10 pagi, pintu bilik persidangan terbuka. Seorang wanita yang tinggi lampai, anggun, dengan sut yang ditempa khas dan gaya rambut yang sempurna, melangkah masuk. Dia bukanlah nenek yang aku temui di jalan.
Dia adalah jelmaan kemegahan, kuasa, dan kewibawaan. Di belakangnya adalah peguam Anita, wanita yang menghubungi aku untuk urusan pembedahan ibu. Wanita itu berjalan terus ke kepala meja. Matanya yang kelabu jernih dan tajam meneliti setiap orang di dalam bilik. Ketika matanya tertumpu padaku, senyuman kecil dan lembut terukir di bibirnya. Dia duduk di kerusi kuasa itu. Dan kami semua, termasuk Dion, Puan Sri Rahmah, dan Lia, menyadari kebenaran yang mengejutkan. Wanita berkuasa yang duduk di hadapan kami, yang kini memancarkan aura jutawan yang tidak dapat digoyahkan, adalah Nenek Wulan. Nenek yang mereka pikir hanyalah nenek tua yang tidak relevan, atau hanya habar angin keluarga yang tidak perlu diambil peduli. Keluarga Dion serentak bangun dan membongkok hormat. Mereka tidak berani menyebut namanya dengan santai. Mereka menggunakan gelaran yang formal dan berhati-hati. "Selamat datang, Nenek Wulan," kata Dion, suaranya bergetar dengan rasa takut. Nenek Wulan tidak membalas sapaan itu. Dia hanya memandang mereka semua dengan tatapan yang dingin dan menghakimi, dan kemudian, dia memulakan penghakiman. Nenek Wulan memulakan perbicaraan itu bukan dengan akaun atau angka keuangan, tetapi dengan soalan yang menusuk hati dan jiwa. "Saya memanggil mesyuarat ini bukan untuk membincangkan untung rugi perniagaan," katanya, suaranya rendah tetapi kuat dan berkuasa, bergema di bilik yang besar itu. "Saya memanggil awak untuk membincangkan nilai, integriti, dan kemanusiaan. Nilai yang telah hilang sepenuhnya dari hati awak, Dion, dan awak, Rahmah." Dion kelihatan bingung. "Nenek Wulan, kami telah menjaga syarikat dengan baik. Kami telah meningkatkan keuntungan sebanyak 20%. Nenek Wulan mengangkat tangan kanannya, memotong kata-kata Dion tanpa belas kasihan. Di pergelangan tangannya, terdapat gelang emas bertatahkan permata yang berkilauan. "2 minggu lalu, saya berada di kawasan perumahan elit di Jalan Teratai," katanya, matanya memandang Puan Sri Rahmah dan Lia. "Saya berada di sana, menyamar sebagai seorang wanita tua yang tidak berdaya, coba melihat siapa yang layak untuk mewarisi nama keluarga ini. Saya menyaksikan bagaimana seorang wanita muda, yang dijemput ke rumah awak, diejek, dicela, dan direndahkan karena latar belakang keluarganya yang sederhana. Saya melihat bagaimana awak menggunakan kesihatan ibunya sebagai senjata." Puan Sri Rahmah pucat lesi. Dia menoleh ke arah Dion dengan pandangan mengutuk. Nenek Wulan meneruskan, tatapannya kini tajam dan dingin menusuk ke arah Dion. "Saya menyaksikan bagaimana awak, Dion, memilih untuk berdiam diri dan membiarkan maruah tunangan awak dihancurkan, demi menjaga keselesaan dan nama baik awak yang palsu. Awak lebih menghargai batu marmer dan tingkap besar daripada hati manusia." "Nenek Wulan, dia hanya..." Dion coba membela diri. "Diam." Nenek Wulan menghentaknya dengan satu perkataan. "Kemudian, saya jatuh. Ya, saya sengaja jatuh. Dan saya melihat setiap kereta mewah yang lalu lalang tidak berhenti. Saya melihat semua orang yang tinggal di kawasan itu mengabaikan seorang nenek tua yang cedera. Kecuali, satu orang." Matanya beralih kepadaku, dan senyuman lembut kembali terpancar, penuh dengan kasih sayang yang tulus. Ayu Larasati. Wanita yang baru saja dibuang dan dihina oleh keluarga ini. Wanita yang hatinya terluka. Dia yang menghentikan langkahnya, tanpa menghiraukan masalahnya sendiri. Dia membersihkan luka saya dengan tulus. Dia menawarkan uang terakhir yang dia ada. Dia, yang tidak memiliki apa-apa, sanggup berkongsi semua yang dia ada dengan orang asing. Nenek Wulan mengambil nafas panjang, membiarkan kebenaran itu meresap ke dalam keheningan yang mematikan. Ayu kemudian menghubungi tunangannya, Dion, merayu untuk bantuan keuangan demi menyelamatkan nyawa ibunya. "Dan awak, Dion," suaranya kini meninggi, "awak menolak permintaannya. Awak memilih percutian Santorini dan sebiji cincin berlian yang baru, berbanding nyawa seorang wanita tua. Awak menuduh Ayu sebagai seorang yang tamak dan hanya mengejar status. Padahal, awak adalah orang yang paling takut kehilangan uang." Wajah Dion kini bukan hanya pucat, tetapi berwarna kelabu. Lia dan Puan Sri Rahmah menundukkan kepala, malu dan terhina di hadapan matriark mereka. "Jadi, dermawan anonim yang membiayai pembedahan 800.000 ringgit itu adalah saya," Nenek Wulan mengumumkan, nadanya tenang dan muktamad. "Sebagai balasan untuk kebaikan Ayu. Sebagai hukuman untuk keangkuhan awak,
Dion. Saya melihat dia berpotensi, malah dalam keadaan paling rendah, untuk bersinar. Sesuatu yang tidak pernah saya lihat pada Awak, yang dibesarkan dengan kemewahan. Keluarga Dion serentak memandangku. Tatapan mereka kini bukan lagi merendahkan, tetapi dipenuhi rasa panik dan kebencian. Mereka sadar, aku adalah kunci kejatuhan mereka. Nenek Wulan mencapai fail kulit yang tebal di sebelahnya. Oleh itu, dengan kuasa penuh yang diberikan kepada saya sebagai pengasas dan pemilik tunggal kumpulan mustika alam, saya membuat keputusan. Dia menatap Dion dengan pandangan yang tidak dapat dirunding. Dion Mustika, dan seluruh keluarga Awak, Puan Sri Rahmah dan Cik Lia, hak pengurusan Awak dalam mustika alam ditarik balik serta-merta. Semua akses kepada akun perniagaan dan harta benda keluarga yang disewa akan dibekukan sehingga pengurusan baru diputuskan. Awak akan berpindah dari rumah agam mustika alam dalam masa 24 jam. Dion menjerit, suaranya pecah karena terkejut dan marah. Tidak. Nenek Wulan, tidak. Saya minta maaf. Saya akan buat apa sahaja. Saya akan berkahwin dengan Ayu, saya akan. Nenek Wulan tidak menghiraukannya. Dia kini memandang Peguam Anita. Peguam Anita, sediakan perjanjian pengambil alihan. Mulai hari ini, Cik Ayu Larasati akan melaporkan terus kepada saya. Beliau akan menjadi pembantu pribadi kanan saya. Saya akan mendidiknya sendiri. Saya telah memilih pewaris yang baru. Saya telah memilih anak yang tulus. Saya telah memilih seorang wanita yang tidak pernah takut untuk merangkul kebaikan, walau dia di mana. Mulai hari ini, Ayu adalah salah seorang daripada kita. Pernyataan itu adalah guruh yang menghancurkan seluruh dunia Dion. Dia jatuh terduduk di kerusinya. Wajahnya tertekan oleh pengkhianatan yang paling mahal dalam hidupnya. Pengkhianatan terhadap seorang gadis yang tidak berharga di matanya. Aku duduk, air mata mengalir sekali lagi, bukan karena kesedihan, tetapi karena kemenangan yang manis dan tidak terduga, yang dihulurkan oleh tangan yang mulia. Aku memandang Nenek Wulan, wanita yang mengubah takdirku selamanya, dan aku tahu, hidupku yang baru akan bermula, jauh dari bayangan kehinaan masa lalu. Suasana di bilik persidangan kumpulan mustika alam terasa tegang, penuh dengan kejutan dan kekalahan. Kata-kata Nenek Wulan bergema, membawa hukuman yang kejam, tetapi adil, kepada keluarga yang telah menyalahgunakan kepercayaan dan kemewahan mereka. Dion masih duduk terkejut, enggan menerima nasibnya. Puan Sri Rahmah dan Lia segera bangkit, bukan untuk meminta maaf kepada Ayu, tetapi untuk merayu kepada matriark mereka. Nenek Wulan, tolonglah, beri kami peluang kedua. Puan Sri Rahmah menjerit, tangisannya kini nyata, bukan lagi air mata drama. Dion telah bekerja keras. Kami adalah keluarga Awak. Dia hanyalah orang luar. Orang luar yang menyelamatkan nyawa saya di jalan dan menunjukkan belas kasihan ketika Awak semua hidup dalam gelembung keangkuhan. Balas Nenek Wulan, suaranya naik 1 oktav, menghancurkan sebarang hujah yang coba dibangkitkan. Saya telah memerhatikan Awak, Rahmah. Awak mengajar Dion bahwa Wang adalah segalanya. Awak mengajar dia bahwa nilai seseorang diukur oleh jenama pakaian dan saiz rumah. Awak telah meracuni dia, dan dia telah memilih berlian berbanding darah daging yang tidak bersalah. Hari ini, Awak menuai apa yang Awak tanam. Dion mengangkat kepalanya, matanya yang merah dan basah memandangku dengan kebencian dan penyesalan yang mendalam. Ayu, jangan biarkan dia melakukan ini. Awak masih cintakan saya, bukan? Kita akan berkahwin. Saya akan bantu ibu Awak seumur hidupnya. Saya akan lakukan apa sahaja. Wajahku, yang selama ini menahan emosi, kini memancarkan ketenangan yang mendalam. Aku memandang Dion. Aku tidak merasakan kebencian, hanya rasa kasihan yang dingin terhadap kekalahan seorang lelaki yang pernah aku sayangi. Awak tidak perlu berbuat apa-apa. Dion, kataku, suaraku jelas. Ibu saya telah diselamatkan oleh seorang wanita yang mempunyai hati emas, bukan oleh seorang lelaki yang mempunyai akaun emas. Dan tentang cinta? Cinta tidak boleh merayu untuk nyawa di meja perundingan. Dion, saya telah melepaskan Awak di kafe itu. Dan sekarang, Nenek Wulan telah membebaskan Awak dari beban kekayaan yang membuatkan Awak buta. Peguam Anita segera melangkah masuk, mendominasi bilik itu dengan dokumen undang-undang. Dia menyerahkan notis pemindahan dan pembekuan aset kepada Dion, Puan Sri Rahmah,
dan Lia. Semua akun korporat telah dibekukan, dan pasukan pengurusan baharu akan mengambil alih serta-merta, jelas peguam Anita. Semua hak akses awak dibatalkan. Awak diberikan 24 jam untuk keluar dari rumah agam Mustika Alam. Barangan pribadi yang lain akan dihantar kemudian. Dion coba membantah, tetapi suaranya tidak berdaya. Dia melihat aku, yang hanya beberapa minggu lalu dia anggap sebagai benih kemiskinan yang menyedihkan, kini berada di sisi Nenek Wulan, sebagai pewaris tahtanya. Nenek Wulan berpaling ke arahku, senyuman hangat kembali di wajahnya. Mari, ayo. Kita ada banyak kerja. Kita tinggalkan urusan yang menyakitkan ini kepada peguam. Saya akan mula mengajar awak. Saya akan tunjukkan kepada awak bagaimana untuk menguruskan empayar ini dengan hati yang tulus. Aku mengangguk, berdiri, dan berjalan di sisi Nenek Wulan. Pada saat itu, tiada siapa yang berani menghalang kami. Ketika kami melangkah keluar dari bilik persidangan, aku mengambil masa seketika untuk melihat ke belakang. Dion, duduk di kerusi yang baru saja memberikannya hukuman mati sosialnya, memandangku dengan mata yang penuh penyesalan. Dia telah kehilangan segala-galanya. Uang, status, dan juga wanita yang sepatutnya menjadi tunangannya. Dan yang paling pedih, dia telah kehilangannya kepada wanita yang dia tolak untuk menyelamatkan ibunya. Itulah pembalasan manis yang paling sempurna, kemenangan yang didasarkan pada moral, bukan pada kekejaman. 3 tahun telah berlalu sejak hari yang mengubah segalanya. Ayu Larasati yang dahulunya seorang gadis yang sering direndahkan, kini berdiri di balkoni pejabat pengerusi kumpulan Mustika Alam, di tingkat tertinggi bangunan pencakar langit di pusat bandar. Dia mengenakan sut kerja yang ditempa khas, rambutnya disisir kemas, dan matanya memancarkan keyakinan yang tajam, hasil bimbingan intensif Nenek Wulan. Di sisi Ayu, Nenek Wulan, kini lebih tua tetapi kekal berwibawa, memegang cawan teh. Awak telah belajar dengan cepat, Ayu, kata Nenek Wulan, suaranya dipenuhi kebanggaan. Awak mengendalikan lembaga pengarah dengan tenang dan cekap. Hati awak yang tulus adalah senjata yang lebih kuat daripada sebarang strategi keuangan. Awak telah membuktikan saya tidak salah memilih. Ibu Ayu kini pulih sepenuhnya dan hidup bahagia, menikmati kehidupan tanpa perlu risau tentang beyel perubatan atau bayaran sewa. Dia sering melawat pejabat Ayu, berbangga dengan pencapaian anak gadisnya yang kini dianggap sebagai salah seorang pemimpin perniagaan yang paling berpengaruh di bandar itu. Ayu mengambil nafas, menghirup aroma kopi panas, memandang siluet bandar yang berada di bawahnya. Dia telah mengambil alih tugas Nenek Wulan, menguruskan segala-galanya dengan integriti dan belas kasihan, memastikan kumpulan Mustika Alam kini turut terlibat dalam kerja-kerja amal dan pembangunan komuniti. Petang itu, Ayu mempunyai janji temu di sebuah restoran mewah untuk menandatangani perjanjian penggabungan dengan sebuah syarikat teknologi besar. Dia tiba dengan kereta sedan mewah yang dipandu oleh pemandu pribadi. Ketika dia melangkah masuk ke dalam lobi restoran, dia melihat satu pemandangan yang menyentap memorinya. Dion. Dion kini bekerja di sana. Dia tidak memakai sut mahal atau jam tangan berkilat. Dia memakai uniform valet letak kereta. Wajahnya kelihatan penat, dan matanya kosong. Keluarga Dion kehilangan hampir segala-galanya selepas Nenek Wulan membekukan aset mereka dan menarik balik semua kontrak. Mereka terpaksa berpindah ke apartemen yang sederhana, dan Dion terpaksa mencari kerja yang dia anggap tidak bermaruah. Dion melihat Ayu. Matanya membesar, dipenuhi rasa terkejut, penyesalan, dan juga sedikit harapan. Dia segera melangkah ke arah Ayu. Ayu. Ayu Larasati? Suaranya serak. Saya tahu awak ada di sini. Awak kelihatan menakjubkan. Ayu memandangnya, tenang dan terkawal. Tiada kegembiraan dalam kemenangannya, hanya pengesahan tentang takdir yang telah dipilihnya sendiri. Selamat petang, Dion, jawab Ayu, suaranya profesional. Dion coba memegang tangannya, tetapi Ayu menariknya dengan sopan. Ayu, dengar, saya tahu saya membuat kesilapan besar. Saya bodoh. Saya buta. Saya menyesal karena menolak awak dan ibu awak. Nenek Wulan telah menunjukkan saya kebenaran. Sekarang, saya sudah bekerja keras. Saya sudah tahu nilai kesusahan. Mungkin kita boleh coba lagi? Awak sekarang kaya. Saya juga sedang berusaha. Kita boleh. Ayu memotongnya dengan senyuman yang penuh martabat. Dion,
Awak telah kehilangan saya bukan karena saya tidak mempunyai uang, tetapi karena awak tidak mempunyai hati. Saya tidak boleh kembali kepada seseorang yang menilai nyawa ibu saya lebih rendah daripada sehelai percutian dan sebiji batu berlian. Saya bukan lagi Ayu yang sama yang merayu di hadapan awak. Dion kelihatan hancur, menyadari bahwa kemewahan dan masa depan yang dia tolak kini berdiri di hadapannya, tidak dapat dicapai. Tolong, Ayu, saya merayu. Saya maafkan awak, Dion, kata Ayu. Tetapi saya tidak akan kembali. Dia menyerahkan kunci keretanya kepada valet yang lain, mengelak daripada memberikan kunci itu kepada Dion secara langsung. Dia kemudian memandang Dion untuk kali terakhir. Uang adalah alat, Dion. Ia tidak menentukan nilai seseorang. Nenek Wulan mengajar saya bahwa kekayaan sejati adalah integriti. Sesuatu yang awak buang untuk sebotol kopi mahal dan percutian yang tidak pernah awak dapat. Ayu berjalan pergi. Langkahnya kini adalah langkah seorang ratu, mantap dan berkeyakinan. Dia tidak menoleh ke belakang. Di lobi restoran, Nenek Wulan sedang menunggu di meja, tersenyum lebar. Ayu berjalan menuju ke meja itu, menuju ke masa depan yang cerah, penuh martabat, dan kebahagiaan sejati. Dia tidak lagi direndahkan. Dia kini adalah mustika alam yang baru. Seorang wanita yang diuji oleh kehinaan tetapi dimuliakan oleh kebaikan.